aku nak unboxing. Okay, Panasonic FM14EZ electric fan ceiling fan. Wow. Okay, kurungan fan ceiling. Senang cerita fan ceiling lah guys. Okay, kita tengok apa ada kat dalam guys. Ini apa guys? Kenapa nak tahu? Ni kipasnya blade supsing. Ini cover. Ini cover buntut. Okey, muka bawah. Okey, ini dia punya motor. Fan motor. Okey, boleh cing. Okey. Satu remote Panasonic. Dua bateri. Mana warranty card? Warranty card penting guys. Warranty card guys. Okay, make sure warranty card ni simpan lah. Okay, dia cakap warranty card. Warranty card dia betul. Kita tengok kat sini lah. Tadi kita baca balik. Aku dah tengok betul. Okay, tak apa, no problem. Mari kita buat installation. Okay.